Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang diadakan pada 16 Julai 2023 bertempat di Bulatan Sultan Azlan Shah, Ipoh, Perak pada jam 9 pagi. Pelbagai acara menarik turut diadakan, antaranya Forum Perdana Ehwal Islam, 6,600 langkah perpaduan, pameran dan perkhidmatan agensi kerajaan, kuis kenegaraan, persembahan nyanyian dan kebudayaan, pertandingan bintang patriotik, jualan rahmah, jualan barangan runcit dan buah-buahan, food truck dan banyak lagi. Turut diadakan acara pelepasan konvoi kembara Merdeka Jalur Gemilang sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Layari www.merdeka360.my untuk maklumat lanjut.